Okey, bayangkan setinggi mana PhD mana dengan orang dengan ilmu yang tinggi, kenapa boleh buat keputusan yang berbeza? Mana otak dia? Orang cakap kau tak ada otak. Bukan tak ada otak. Second layer our brain letak pada heart, pada hati. Sebab tu hadis Nabi SAW berkata kan, kalau kita boleh menguasai ataupun hati ni kalau baik, baiklah seluruh jasad. Kalau hati ni jahat, jahatlah seluruh jasad. Maksudnya dia adalah sebahagian daripada brain kita, sebahagian daripada otak kita.